Salah seorang ahli kumpulan Flow 88 iaitu Eric Fuzi melangkah setapak lagi dalam bidang seni apabila kini bergelar pengarah filem. Kata Eric, super teli arahannya berjudul Hutang 2D akan ditayangkan tidak lama lagi. Wah, tahniahlah ya Eric. Tak sabar nak tengok filem tu nanti. Saya waktu zaman belajar dulu memang saya ambil jurusan filem. Sebab apa? Kata daripada zaman kanak-kanak dulu berlakon kan. So rugilah kalau bila kita habiskan waktu seumur hidup. Boleh kata, saya katakan umur saya sekarang ni 28 tahun kan, 21 tahun saya dalam bidang ni kan. Sebab saya start berlakon umur 7 tahun. Kalau saya beralih bidang tu rasa macam sia-sia kan. Baik saya teruskan apa yang dah saya mulakan. Jadi saya sambung pengajian dalam bidang perfilman. Main dengan Flow 88 pun secara tak sengaja kan. Saya tak sengaja boleh main muzik. Tak belajar main muzik pun. Tiba-tiba kenal kawan-kawan ajak join. Jadi kalau saya ada bidang baru pun, bidang kos saya tu saya tak tinggalkan. Memanglah saya tak boleh nak fokus 100% kepada pengarahan drama ataupun filem sebab kita ada komitmen dengan Flow 88. Tapi untuk saya kekalkan hobi saya tu, hobi dan minat tu, itu saya buat konten dan muzik video untuk Flow 88, untuk artis-artis lain di bawah Rusa dan AVM, dan jugalah ada projek-projek luar yang apa saya kena buat. So sekarang ni saya dah nak next step pergi ke filem dan drama. So saya cuba dengan Hutang 2D dulu sama dengan Flow 88. So kalau okey penerimaan, at least tu boleh jadi apa profile untuk pergi ke mengarah untuk program-program lain pula lah. Tapi hakikatnya orang tetap tahu yang saya main dengan Flow 88. So benda tu saya tak tinggalkan lah. Tapi untuk menambah satu title baru tu, bagi saya tu satu pencapaian. Pencapaian peribadilah. Mungkin lepas ni misi untuk apa? Untuk nak mengarah mungkin sebuah filem yang lebih besar atau macam mana? Dah ada tak perancangan tu? Perancangan dan teringin tu memang ada. Tapi kadang-kadang kita tengok pada kemampuan diri dan juga macam mana penerimaan orang. Kita tak boleh nak shot sendiri. Kan? Bila kita buat benda, kita tak boleh shot sendiri. So, kita try dengan yang Hutang 2D ni. Kalau orang boleh terima, otomatik orang akan panggil lagi. Orang akan bagi peluang kat kita. Tapi kalau orang tak boleh terima tu, itu maknanya satu teguran dan peluang untuk saya betulkan lagi lah, belajar lagi apa yang patut lah. Zaman tu dah biasa kena dah. Yeah, cuma kita layan yang tak layan je. Tapi kadang-kadang ada masa tu kita pun manusia, kadang-kadang sabar tu dia, apa kata, dia ada limit tu. Kadang-kadang kita buat luahan hati pun orang tetap twist kata nak cari point kan. Sebab kita setiap orang lain-lain pemikiran, lain-lain hati. So ada pendapat yang beza. So kita kena terima je lah. Cuma biasalah, kalau kita mengata orang tu, orang pun akan mengata kita kan. Dan hidup ni tak semua orang suka kita. So kita terima je lah.